Okey. Ini mancing kita hari ni. Kita nak try layan patin. Jap. Nanti jaga kita senti. Kita senti umpan. Okey. Kita dah masuk kolam. Kita dah siap bayar. Kolam ni deposit RM28 7 jam. Macam-macam jackpot bonus lah dia ada dia buat kolam ni. Hari ni kita nak try. Tak pernah datang sini. First time datang sini. Kita nak try. Sebab mesin ni dah lama peram ni. Dah gantung lama hari ni baru turun balik ni. Hari ni. Kita nak try test lah. Ada.
Ya, patin. Oi, tosse, tosse, tosse. Lai, lai. Lai, lai. Oi, piti lah. 13 kilo si bulan tu, akak si bulan tu. Lai lu. Tak ada orang ke? Lai. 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 Okey. Dah, timbe. Tei. Okey. Baru berapa minit? Tak sampai 10 minit. Dah shoot. Tongsan. Alhamdulillah. Timbe nu. Di bawah. Ya. Ya pakai lute. Oh, tak boleh ya lagi. Oh, ikut orang. Ni ke. Pakai. Yuk sibuk. Ya, tim dia dia tak hidup ah. Tak sahal bal. Jat lagi. Apa ke kena mon? Bawa eh, bawa den lalu. Bawa den. Hmm, bawa ah. Ya, bawa. Bawa gini ah. Bawa, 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 bawa. Pani aku gila, nak ke gini. Nak makan pulut ah ni. Ha. Tembak dulu. Enggak eh. Jangan dicek. Enggak sama lagi. Ha. Timpang dulu. Oh, lek lek molo. Mato. Oh, no gue. Ada orang mari. Oh, kita tak tahu, kita tak biasa. Dan juga ada tu? Ada tu. Oh, tak biasa, tak tahu. Oh, tak lepas je nak kelu. Eh? Nak kelu. Ya. Dia nak pakai data. Tak pakai data. Oh, dah jauh kat mana lagi. Tak biasa sini. Tak tahu. Okey. Okey. Ini dia lu ya tadi. Ada. Ada. Dia nak lata ke lata. Ah, okey, bare bare. Ah, okey bare bare. Okey, okey. Ini naik lebih. Tak lepas je ekor. Nanti kita kita try pula. Okey.
Okey. Test yang kedua. No ni. Mana ikan? Bawa. Ikan ke bawa. Oh, ikan situ. Patin. Enam kaki, pewi. Oh, tongsan pun. Lepas ni, tongsan. Kati mesin ni dulu. Kati mesin ni. Tongsan lagi, tongsan lagi, tongsan lagi. Tadi tongsan ni tongsan. Hey. Ini berapa ni? Kau kata nak ekor boleh saya.